Baik, ini perkembangan yang baru saja kami terima. Sebuah bot yang dipercayai membawa 4 orang kru bersama 14 orang pemancing dilaporkan karam di kedudukan sekitar 9.4 batu nautika barat Pulau Beras Basah Langkawi. Sekitar jam 2, operasi mencari dan menyelamat cari lamat kini diaktifkan oleh Maritime Rescue Subcenter MRSC Langkawi. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia, Maritim Negeri Kedah dan Perlis, Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zawawi Abdullah berkata, KM Tenggol, bot perkasa 1225 dan bot penyelamat 5 telah diatur gerak bagi operasi cari lamat sebaik. Menerima laporan daripada Maritime Rescue Subcenter MRSC Langkawi berkaitan kejadian.